Salam hormat. Polis sedang mengelpasti motif kejadian membabitkan dua kanak-kanak yang ditemui dalam keadaan berlumuran darah, dipercayai akibat disembelih oleh ibu kandungnya. Kejadian berlaku di rumah mereka di Taman Wira Indah, Sungai Petani petang semalam. Suspek yang berusia 35 tahun itu juga didapati mengelar tangannya sendiri sebaik sahaja menyembelih kedua-dua anaknya. Perkara tersebut disahkan oleh Ketua Jabatan Siasatan Jenayah JSJN Kedah ACP Muhammad Nasir Yap. Jelas beliau sebelum kejadian Datuk Mangsa pulang untuk menziarahi kanak-kanak terbabit. Masuk dalam dia dapati dia nampak dua cucunya telah dalam keadaan terlentang atas tilam dan tidak berkati lah tilam duduk atas lantai. Dalam keadaan terlentang, berlumuran darah. Kemudian dia nampak anak dia, perempuan ni, iaitu ibu kepada kanak-kanak ni, duduk di bucu katil. Ibu kepada mangsa kanak-kanak yang mati ni ada dua bilah pisau lah. Right? Langsung dia telah berhubung dengan kawan dia. Okay? Kawan dia telah bagi tahu kat kawan dia, dia kata di rumah dia dia syaki dia syaki lah. Dia kata anak dia ni mungkin bunuh anak dia lah. So dia panggil kawan dia datang rumah ni lah. Kawan dia mari, kawan dia berhubung dengan polis. Suspek dikenali sebagai So Ho Kian kini sedang mendapatkan rawatan susulan di Hospital Sultan Abdul Halim Shah, Sungai Petani. Mangsa dikenal pasti sebagai Ti Chong Ming, 5 tahun dan Ti Chong Sen, 3 tahun. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.